Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang ke channel Syukri FIB. So pada kali ini saya akan berkongsi dengan tuan-tuan satu tips yang sangat-sangat penting iaitu bagaimana menggunakan strategi BBS untuk perdagangan saham. Stay tuned. Okey, tuan-tuan nak tahu tak apa itu strategi BBS? Okey, strategi yang saya akan namakan sebagai BBS ini ialah strategi buat bodoh sudah. Okey, ini ialah sebenarnya strategi yang paling bagus untuk pelaburan saham untuk jangka masa panjang, iaitu buy and hold ataupun dalam bahasa mudah saja, kita BBS. Buat bodoh sudah. Okey, tak payahlah, bukan BBS ni, BB ni bukan Boehringer Band sebab kalau orang yang selalu menggunakan charting atau technical analysis, banyak yang menggunakan Boehringer Band tapi yang ini bukan Boehringer Band, yang ini buat bodoh sudah. So siapa yang menggunakan strategi ini? Kebanyakan seluruh big investor hedge fund yang besar-besar semua menggunakan konsep BBS. Mereka dah kaya raya berbilion-bilion, bertrilion fund mereka menggunakan BBS. So kenapa kita nak invent sesuatu yang baru? Kenapa kita nak invent, kita nak cipta sesuatu yang baru yang belum tentu terbukti, sedangkan konsep BBS ini telah pun terbukti bahawa orang hedge fund apa semua telah beruntung berbilion-bilion dolar daripada teknik BBS. Okey, buat bodoh sudah. So macam mana nak buat bodoh sudah ni? Okey, kita akan tengok bagaimana kita nak buat bodoh sudah punya teknik Okey, jadi teknik buat bodoh sudah ni tak susah Kita punya pilih satu beberapa stock, basket of stocks, okey. Sebagai contoh boleh refer kepada link video yang akan saya sediakan di bawah ini, iaitu 5 saham newbie patut beli. Itu ialah orang kata sebagai satu permulaan, sebagai newbie mungkin boleh gunakan panduan itu untuk 5 tips saham yang mungkin kita boleh beli dan simpan selamanya Kita beli dan buat bodoh sudah. So link untuk video tu saya ada sediakan di bawah video ini. So basically kita hanya beli je saham-saham ini. Okay, of course kita kena pilih jugalah apa saham yang kita nak beli Saham yang kita nak beli tu kalau ikut saya punya kriteria ialah mesti mempunyai orang kata produk yang global. Kalau boleh produk yang bersifat global yang mana global brand, satu dunia kenal dengan brand itu. Okay, itu kriteria yang pertama. Dan yang kedua juga mungkin syarikat ini telah establish maksudnya dia punya business itu dah establish, dah consistent macam Apple, business dia dah consistent satu tahun di antara 150 bilion ke 200 bilion ke 300 bilion sales tahun so dah consistent dah, business itu dah baik, dah consistent dah kemudian sama ada stok itu juga memberikan dividen. So kalau ada memberikan dividen lebih bagus So ini ialah stok-stok yang kita patut beli dan buat bodoh sudah Jangan kita pening-pening sebab macam saya beritahu tadi, bilioner-bilioner di dunia ini membuat perkara yang sama, iaitu strategi dia buat bodoh sudah. Kita pula yang baru-baru ni newbie dah pandai-pandai pula macam-macam teknik kita keluarkan Sebenarnya tak perlu kita buat bodoh sudah okey kalau saya nak tarik perhatian tuan-tuan ialah kalau saya boleh tengok chart saya sekejap. Okey, sebagai contoh saham Apple kalau kita ambil daripada 10 tahun, daripada tahun 2010 sampai tahun 2020 sahaja, saham Apple dah naik 4289% dalam masa 10 tahun Nak buat apa tuan-tuan? Nak buat apa? Teknik dia simple, BBS, buat bodoh sudah. Okey? Yang pertama. Yang kedua, kalau kita tengok saham Tesla dalam masa 7 tahun dah naik, saham Tesla dalam masa 7 tahun naik 3,500%. Teknik apa tu? BBS. Buat bodoh sudah. Okey. Kalau nak tahu lagi, stok contoh saya boleh bagi lagi. Facebook dalam masa 7 tahun dah naik 1,100%. Teknik apa? BBS. Buat bodoh sudah. Okey. Kemudian Nvidia. Okey, Nvidia
10 tahun, 2010 sampai 2020, 6,100%. Teknik apa? BBS, buat bodoh sudah. Okey. NIO. NIO kereta elektrik daripada China Company ni company baru, bermula daripada tahun ujung 2018. So company ini dah naik 2,500% dalam masa 2.5 tahun sahaja Company kereta elektrik NIO daripada China. So inilah bagaimana investor-investor Wall Street, okay, fund-fund manager, hedge fund manager, pension fund, mereka membeli saham ini. Dan strategi dia simple je, BBS, buat bodoh sudah. Yang jadi masalahnya ialah bila kita ni lebih banyak yang lebih pandai daripada Warren Buffett ataupun Bill Gates ataupun George Soros ataupun lebih pandai daripada PNB yang ada berbilion-bilion ringgit dolar dalam simpanan diorang yang mereka gunakan untuk invest. Kita pula lebih pandai daripada dia. Hari ini kita macam-macam teknik ada, kononnya kita boleh lebih dapat return lebih tinggi daripada mereka. End up 90%, 95% orang kecundang apabila dah terlampau pandai sangat. Jadi ini yang saya nak kongsi dengan tuan, teknik strategi investment yang terbukti berkesan dan telah terbukti melahirkan beribu-ribu bilioner, jutawan, hartawan melalui pasaran saham dengan teknik BBS, buat bodoh sudah, bukan boiling the band. Dan juga kelebihan pula kalau kita di Malaysia ini, okay, bila kita ada capital gain ataupun kita punya investment dalam saham itu meningkat, kerajaan Malaysia, undang-undang Malaysia tax, tiada tax untuk capital gain. So ini ialah kelebihan kalau kita ada duit, okay, simpanan, kita invest dalam pasaran saham dan there is no capital gain tax untuk stock. Kalau untuk rumah, real estate, ada real property gain tax, ada. Tapi untuk saham sebenarnya tak ada tax. So ini ialah kelebihan yang kita kena ambil. Kita kena manfaatkan kelebihan ini, okay? So bagi kawan-kawan yang nak start dalam pelaburan saham global untuk membeli stok-stok yang mungkin saya bagi tahu tadi, okay? Boleh bermula sebenarnya untuk membeli satu saham, contoh boleh beli Apple dengan $50, boleh beli Google dengan $50. So start, so boleh start sekarang ini, tapi untuk permulaan buka account ialah $200. Itu untuk permulaan. Dan kemudian kalau kita invest $200 buka account, meaning kita boleh beli 4 saham dengan $50 untuk $200 total dia. So itulah bagaimana kita sebenarnya tak perlu untuk kita cipta teknik baru, strategi baru yang tak wujud pun, tapi kita ni kadang terlampau lebih pandai daripada orang yang pandai. Okey, so itu ialah perkongsian saya, okey. Jadi bagi kawan-kawan yang nak download ebook free, saya ada link di bawah video ini. Dan untuk kawan-kawan juga yang ingin membuka account, okey, pelaburan saham global untuk membeli saham-saham bertaraf dunia, boleh refer kepada link global stock broker yang saya sediakan di bawah video ini juga. Dan tuan-tuan akan mendapat video percuma untuk belajar tentang saham global, okey. So kita jumpa dalam video yang akan datang. Assalamualaikum.